का मालिक है, खामोशी का लिया करो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। Just like a sunrise can't be denied, no, just like the river will find the sea. Oh Allah, you're here, you're always near, and I know without a doubt that you always hear my prayer. सच की राह पे चला करो, दुख ना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, खामोशी का लिया करो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख ना किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है, खामोशी का लिया करो अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। Stars like diamonds in the sky. Oh, it makes me wonder how anyone can be blind to all the signs so clear. Just open your eyes, and I know without a doubt you will surely see the light. तेरी दुनिया तेरी ज़मीन ये कहकर शान bangunan baru buat ni semua ni. Iyalah, lepas pada Jenis bangunan bahasa siap gitu. maknanya teruskan kehidupan. So fikir. Kalau tu kalau itu tu ambil bagus lah. Maksudnya dia kat government punya funding tu sangat banyak tu. Macam bila something happen ni. Oh, ni private. Ni private ni. Private? Ya, private ni company. Buat jalan ni? Buat jalan tu ya government lah. Tapi shop-shop ke apa ni private. Mana yang kepada dia? Dia manis sangat ni, tapi kopi dia terserah. You'll find your way, inshallah, inshallah, inshallah. You'll find your way. Kena pula cuaca ni cantik. Oh, cantik lah cuaca hari ni. Memang betul lah cuaca hari ni. Segambar tu nak okey ni. Sini ada quite a few houses yang dia dah tear down dah. Kat bawah sini hari tu memang hancur banyak tempat. Betul yang heran tu kadang-kadang tu dia ada satu. Ni pun Alhamdulillah ni dia dah tar balik ni. Kalau tak ni tak ada jalan ni. Bawah situ tu memang. Kalau tak memang dah hancur. Jalan memang hancur sini. Ni kawasan-kawasan ni semua ni memang hancur kat sini. Mana yang di tepi-tepi ni. Nampak tu. Ni Christchurch. Kita dekat Christchurch ada dua tempat. Dua tempat major. Satu kat sini. Kat sini dominated by Arabs and Africans. Lepas tu yang satu lagi dekat Lincoln Road tu dia kecil lagi. Dia beli orang Melayu dulu ni beli chapel. So dia beli chapel tu dia convertkan jadi masjid.
on this special day, our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, Barakallah.